kawan-kawan. Namaskar to my brothers and sisters. Ramai yang suruh cik buat channel dalam bahasa Malaysia. Cik pun fikir-fikir bagus juga kalau buat dalam bahasa Malaysia. Bahasa jiwa bangsa kan? Okay. So, setengah video nanti ada dalam bahasa Inggeris, setengah tu dalam bahasa Malaysia. Nah? Okay. Kepada yang tak tahu lagi channel cik ni, biji Nita ya, tolong subscribe ya. Tolong subscribe. So, channel cik tak akan ada unsur-unsur haiwan. Masakan yang unsur-unsur haiwan lah. Cik ni vegetarian. Hari ni cik nak masak petai, masak masala. Pernah tak masak masala? Rasa pelik tak? SEMPOI. Sebenarnya petai masak masala ni sedap. Cik pernah buat banyak kali dah. Selalunya orang masak petai, sambal petai kan? Ha. Bahan-bahan yang perlukan, tempe, 2 biji tomato, bawang sebiji, cili padi thyme 4, buah pelaga 2, kayu manis kecik 1, 2 ulas bawang putih, 1 inci halia dengan setangkai daun kari. Serai sebatang, capsicum setengah, limau kasturi setengah. Petai, petai muda, rempah kari daging babas, 3 sudu makan, cili kering Tesco yang ekstra pedas dalam 10 tangkai. Yang cili kering super pedas ya, yang ni nah. Tempe, dah potong tomato, dah hiris bawang merah, dah potong cili, bawang putih dengan halia, dah tumbuk. Ni dah blend, dry blend eh. Lepas tu yang capsicum dah potong, serai dah dititik. Jom kita start masak. Cik Lani duk goreng tempe nak. Goreng, lepas tu asingkan dulu. Panaskan kuali dengan minyak dalam 4-5 sudu yang goreng tempe tadi tu nah. Masukkan buah pelaga, kayu manis, masukkan bawang, kacau dia dulu, lepas itu masukkan daun kari. Masukkan rempah ya. Api kena pelan.
masukkan serai, bagi dia lebih wangi. Kita kena kacau dia, lepas tu tutup sampai dia pecah minyak dah. Lepas minyak, buka. Masukkan cili yang kisar tu. Kacau. Kita tunggu sampai dia pecah minyak. Okay, kawan-kawan, kita boleh tengok yang rempah ini dah pecah minyak. Ayam lagi. Kacau. Masukkan capsicum. Masukkan cili. Garam ikut rasa nah. Cik nak tambah ayam lagi lah. Lagi dia mendidih. Time ni perah limau kasturi. Masukkan petai. Kacau. Masukkan tempe. Kacau. Tutup dalam seminit. Lepas seminit buka. Kacau. Oh, wangi satu rumah ni. Oh, petai. Cuba rasa nak. Garam semua rasa cukup. Rasa sedap. Boleh tutup api. Dah siap. Oh dia, petai masak masala dengan tempe dah siap. Sedap. Fia, Fia boleh cuba masakan kakak. Kamu rasa lepas tu bagi tahu rasa macam mana nak? Makanlah 4-5 sudu, jangan malu. Pernah makan tak petai masak masala? Baru pertama kali makan. Pertama kali. Di Indonesia memang tak ada masala ya. Oh, okey. Rasanya bagaimana ya? Rasanya sedap. Okey. Bumbunya tu terasa. Okey. Pedasnya tu pun rasalah. Okey. Kamu kalau dari angka 1 hingga 10 keenakan nak bagi berapa ya untuk kakak? 9 lah. 9. Terima kasih Fia. Makanlah, jangan malu-malu. Kawan-kawan, Fia bagi saya 9. Rasa seronok. Cubalah kat rumah petai masak masala ni. Sedap, pedas. Terima kasih nak. Tolong subscribe channel saya. Terima kasih. Namaskar, brothers and sisters.